Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ma taufiqi illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan muslimin muslimat, mudah-mudahan kita sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, pada hari ini kita masuk muka surat yang baru, ya, muka surat 58 ya, 58. Kita dah sebenarnya 57 tu kita dah baca dan kita dah sampai pada kita panggil, ya, paragraf yang pertama dah selesai. Kita masuk ayat hari ini insya-Allah, ya. Jadi tuan-tuan yang ada kitab boleh buka muka surat 58 dan ini kita baca mengenai Al-Walid. Ya, jadi kita dah cerita tentang Al-Walid bin Al-Mughirah. Al-Walid bin Al-Mughirah, ya, tokoh yang ke-6 ke-7, ya, tokoh yang ke-7. Jadi Al-Walid, ya, Al-Walid alif lam waw lam yadal, bukan Walid tapi Walid. Ya, Al-Walid bin Al-Mughirah. Beliau adalah ayah kepada Khalid. Khalid bin Al-Walid. Ya, Khalid bin Al-Walid. Apa makna Al-Walid? Dari segi bahasa, Al-Walid maknanya the only child. Maknanya satu-satunya anak tunggal lah orang Melayu panggil. Ya. Dia daripada keturunan Al-Mughirah, bapaknya Al-Mughirah. Ya, dan Al-Walid ini adik-beradik dengan Hisham. Ya, Hisham bin Al-Mughirah. Hisham tu adalah bapa Abu Jahal. Ya, jadi Abu Jahal ataupun nama sebenarnya ialah Amru bin Hisham. Amru bin Hisham bin Al-Mughirah. Khalid pula, Khalid bin Al-Walid bin Al-Mughirah. Maknanya Khalid bin Al-Walid dengan Amru bin Hisham dia sepupu. Sebab bapa dia, bapa Khalid, yakni Al-Walid, dan juga Hisham, ya, bapa kepada Abu Jahal, adik-beradik. Ya, begitu juga ada seorang lagi kita dah sebut, ya, yakni salah seorang isteri Nabi yang kita panggil sebagai Ummu Salamah. Ya, Ummu Salamah ataupun nama sebenarnya Hindun. Jadi Hind anak kepada Abu Umayyah ataupun nama sebenarnya ialah Suhail. Jadi Hind binti Suhail bin Al-Mughirah. Ya, jadi tiga orang ni. Amru bin Hisham, Abu Jahal, ya, Khalid bin Al-Walid dan juga Hind bin Abi Umayyah ataupun Hind bin Suhail, isteri Nabi. Ketiga-tiga mereka adalah sepupu, ya. Maknanya datuk mereka sama, Al-Mughirah. Kita dah cerita Al-Mughirah, ya. Beliau seorang yang pandai bercakap, pandai berpidato, dan beliau salah seorang daripada pemimpin tentera. Sebab semua ni Abu Jahal, Khalid bin Al-Walid, ya, kemudian siapa ni, Hind bin Abi Umayyah ataupun Ummu Salamah tadi, juga mereka ada dua pupu, ya, yakni suami kepada Ummu Salamah, yakni Abu Salamah. Ya, jadi mereka semua ni adalah daripada keturunan Bani Makhzum, dan Bani Makhzum ni Quraisy. Ya, tapi mereka ni sangat terkenal dengan kepimpinan tentera. Ya, jadi mereka ni adalah military leaders. Mereka adalah kita panggil, ya, mereka adalah pemimpin yang mempunyai karisma dalam bidang ketenteraan. Mana kalau ada peperangan, pertempuran, keturunan ataupun anak-anak daripada Bani Makhzum inilah, ya, yang akan dilantik untuk menjadi pemimpin tentera. Dan terbukti Abu Jahal pemimpin tentera Quraisy. Ya, masa perang Badar dia datang memimpin tentera, 1000 orang tentera. Khalid bin Al-Walid juga, ya, kita kata kemudian muncul sebagai panglima tentera Islam. Ya, dan sudah tentu Abu Salamah, ya, yang nanti cedera parah dalam perang Uhud, ya, kemudian sembuh, kemudian cedera balik dan akhirnya bawa kepada kematian, juga merupakan salah seorang pemimpin tentera. Ya, dan isterinya Ummu Salamah juga, ya, berjiwa kita panggil, ya, seorang mujahidah juga. Ya, yang membantu Nabi dalam kehidupan baginda, ya. Jadi Al-Walid, ya, beliau pemidato, military leader, ya, seorang yang punya ketokohan dan orang yang dianggap sebagai orang lama, orang tua lah, ya, dalam masyarakat Quraisy. Jadi mengenai Al-Walid ini Allah telah berfirman dalam surah Al-Muddassir, ya, Al-Muddassir, ya, Al-Muddassir ayat 11 hingga 26, panjang sikit tapi ayatnya pendek-pendek. Ya, banyak ayat tapi pendek-pendek, kita akan pergi satu-satu. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi Allah kata, ya, zarni, biarkan aku. Ya, let me. Ya, biarkan aku. Itu fi'il amar, tu perintah. Waman khalaqtu wahidan. Ya, biarkan aku
membalas ataupun mengambil tindakan terhadap man khalaqtu wahidan, ya, sesiapa yang aku sendiri cipta. I myself, ya, created them, ya. Jadi perkataan I myself itu wahidan. Wahidan maknanya tak ada orang lain yang cipta, memang Allah saja, ya. Memang Allah sebut dalam surah Az-Zariyat juga, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya. Surah Az-Zariyat surah 51 ayat 56, ayat yang biasa kita dengar, wa ma, dan tidaklah, khalaqtul jinna, aku cipta, ya, jin, wal insa, dan manusia, illa, melainkan, liya'budun, untuk mereka menyembahku, ya, beribadah kepada aku. Jadi yang cipta tu Allah saja. Jadi Allah cipta bersendirian, tak ada bantuan siapa-siapa, ya, sebab Allah ni sifatnya Al-Ghani, maha kaya, tidak berhajat pada makhluk, ya. Kalau semua makhluk beriman, tidak menambah kebesaran Allah. Kalau semua makhluk kufur, ingkar, tidak mengurangi kebesaran Allah, ya. Jadi oleh kerana itu Allah kata, biarkan aku yang ambil tindakan kepada sesiapa yang aku yang cipta mereka, ya. Aku yang cipta mereka sendiri, ya. I myself created them, let me take action, ya, against them, ya, ataupun upon them. Wa ja'altu lahu malan mamdudan, ya. Kerana sebelum daripada ini, ya, kata Allah, aku telah buat atau aku telah bagi kepada mereka, jadikan bagi mereka malan, harta. Mal, harta. Sebab tu kita ada perkataan baitul mal. Bait mana rumah, mal harta, ya. Kita panggil house of property lah, ya. Tapi bukanlah maknanya, sebab bila zaman sekarang bila kita sebut harta, harta tu dalam bentuk duit ringgit, ya. Tak ada orang simpan apa kita panggil, ya, kuda perang, ya, lembu, kerbau letak di baitul mal, tak, ya. Tapi secara umum, ya, baitul mal tu maknanya orang letak duit emas, dinar, ya, duit perak, harta benda, ya, jongkong, apa sajalah, ya, yang mempunyai apa kita panggil nilaian, ya, ada nilai di sisi manusia, ya, di sisi Allah juga, ya. Jadi harta yang dibagi oleh Allah kepada mereka, Allah jadikan bagi mereka itu bukan harta semata-mata, tetapi malan mamdudan. Mamdud maknanya kasiran, mamdudan yakni kasiran, banyak, ya. Kemudian wabanin, ya, wabanina syuhudan, dan anak-anak yang syuhudan, yang sentiasa bersama mereka lah, yang menyaksikan mereka, maknanya yang bersama dengan mereka, ke mana mereka pergi pun anak-anak dia ikut. Wa mahadtu lahu tamhida, ya, dan Allah kata, dahlah bagi harta yang banyak, ada anak-anak yang bersama dengan mereka, yang menyokong mereka. Wa mahadtu, dan aku lapangkan lahu baginya, tamhida, seluas-luasnya, ya. Jadi Allah lapangkan apa? Biasanya lapangkan rezeki. Kan biasa orang minta, Allahumma inna nas'aluka apa kita panggil, rizqan wasi'an, ya Allah kami mohon kepadamu, minta kepadamu rizqan, rezeki yang wasi'an, yang luas, ya. Tapi yang lebih tepat Nabi ajar kita, Allahumma inni as'aluka. Kan pagi-pagi kan kita disunatkan membaca 3 rangkai ni. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Allahumma inni, ya, Allahumma, ya Allah, ini sesungguhnya aku as'aluka, aku mohon kepadamu, ya, ilman nafi'an, ilmu yang bermanfaat. Itu yang pertama. Pagi-pagi, ya, kita dianjurkan berdoa. Yang pertama minta ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, warizqan tayyiban, dan rezeki yang baik, ya. Jadi tak disebut rezeki yang wasi'an, sebab kalau rezeki yang luas tetapi tak baik, yang tak patuh syariah, ya, bukan syariah compliant, nak buat apa, ya. Kita nak harta yang halal, bukan halal saja, ya, tayyiban. Sebab itu dalam hadis disebut tayyiban. Jadi bila kita cuba kita perhati doa yang kita amal, yang kita ambil bersumber daripada Nabi, wordingnya tu tepat, ya. Bukan rezeki yang luas sahaja, bukan rezeki yang halal, ya. Tak pasal apa tak kata rizqan halalan, kerana halal tak mesti tayyib, ya. Sebab tu kita dalam makanan, ya, kita punya prinsip ialah halalan tayyiban. Halal maknanya syariah compliant, ya. Tapi kalau tayyiban maknanya apa kita panggil, ya, healthy, ya, healthy eating, healthy cooking, ya. Sebab banyak benda yang halal, ya, yang kita kata patuh syariah, ya, ayam tu disembelih, tapi cara masakannya, preparationnya tu menggunakan apa kita panggil ingredient yang tak sihat, ya. Mungkin garamnya banyak, ya. Dahlah tak pakai garam bukit kita kata, ya, yang lebih sihat, ya. Kemudian apa ni, dia punya cara masak tu menyebabkan, ya, dipanaskan sampai ke tahap di mana
sayur-sayuran, ya, ataupun apa ni, daging ke apa, ya, sampai hilang dia punya khasiat dia, ya. Vitamin-vitamin, ya, nutrien yang ada dalam makanan tu kita kata rosak, ya. Jadi vitamin-vitamin lain, ya, memanglah ada, kita kata sayur-sayuran sebagai contoh yang boleh bertahan dengan suhu tinggi, macam brokoli sebagai contoh. Ya, bukan nak cerita pasal makanan, tapi dah sebut tu kita bagi contoh lah. Nanti orang tanya pula, ya. Jadi kita bagi contoh brokoli. Ya, brokoli kita tahu, ya, dia ada kromium. Ya, kromium ni bagus lah, ya, untuk kita punya apa, pankreas. Ya, jadi orang yang ada masalah kencing manis, diabetes, biasanya dia ada masalah pada pankreas dia. Jadi kalau kita nak pulihkan balik fungsi pankreas tu, ya, kita kena banyaklah ambil makanan yang mengandungi kromium. Jadi antara sayur-sayuran yang mengandungi tinggi kromium adalah brokoli, ya. Jadi kena ambil lah brokoli tu. Tapi kalau brokoli tu kita celur, ya, maknanya kita apa, kita panggil hidangkan, itu sihat lah. Tapi kalau brokoli tu dimasak sampai kita kata suhu yang sangat tinggi, memang kromium yang ada dalam brokoli itu masih ada, sebab kromium ni dia metal, ya. Kromium ni dia metal. Bila dia metal, ya, dia survive, ya, sebab dia maknanya dia tidak hancur lah, ya, dia tidak rosak. Tetapi nutrien lain, vitamin lain yang ada dalam kromium tu rosak sebab kita panaskan dia pada suhu yang terlalu tinggi. Walaupun kromium masih ada, ya. Jadi takkanlah kita masak walaupun halalan tapi tak thayyiban. Jadi konsep halalan thayyiban tu, halalan syariah compliant, patuh syariah. Tapi thayyiban maknanya dari segi kesihatan, ya, dari segi healthiness. Healthy tak, ya? Cara kita masak pun tak healthy, ya. Cara kita makan pun tak healthy. Mungkin kita makan terlalu masin, dia tambah garam, ya, ataupun gula terlalu banyak, menyebabkan dia tak sihat, ya. Jadi sebab itu dalam doa tadi Nabi ajar, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Ya Allah, aku mohon kepadamu ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat, bukan ilmu yang luas, bukan ilmu yang banyak, tapi ilmu yang bermanfaat. Walaupun sedikit tapi manfaat, ya. Dia apa kita panggil, ya, dia ada manfaat pada kita, dia beneficial, ya. Tapi kalau kita belajar banyak macam-macam tapi ilmu yang tidak berkaitan dengan manfaat, nak buat apa, ya. Tak beneficial pada kehidupan kita, ya. Kemudian yang kedua, rizqan thayyiban, rezeki yang baik, yang thayyib. Minta anak sama juga, ya. Waladan salihan, ya, ataupun waladan thayyiban, zurriyatan thayyiban, macam doa Nabi Zakaria pada ayat yang ke-38 kan dalam surah Ali Imran, ya. Apa ni, Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan, ya. Rabbi, wahai Tuhanku, habli, anugerahkanlah kepadaku, ya, zurriyatan thayyibatan. Rabbi habli min ladunka, dari sisimu, zurriyatan thayyibatan, zuriat yang thayyibah. Disebut thayyibah, bukan mesti lelaki, bukan mesti perempuan, ya. Sebab apa, ya? Sebab lelaki perempuan dua-dua mempunyai potensi untuk masuk syurga Allah, menjadi orang bertakwa, boleh belaka, ya. Jadi maknanya kalau yang didoakan tu sebaik Maryam, ya, walaupun dia perempuan, kedudukannya tinggi di sisi Allah, ya. Kalau dia lelaki, sama juga, tak guna dapat anak lelaki tapi bukan calon syurga, ya. Tak ada potensi untuk masuk syurga, tak nak. Biarlah anak perempuan, ya, semua anak perempuan, tapi semuanya membantu kita, melorongkan kita, memudah kita, memimpin kita untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Itu jauh lebih baik. Jadi rezeki yang thayyiban. Yang ketiga apa? Ilmu yang bermanfaat, rezeki yang thayyiban, yang baik, ya. Yang ketiga ialah apa dia, ya? Amalan maqbulan dan amalan mutaqabbalan, ya. Amalan yang mutaqabbal, yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maqbulan ataupun mutaqabbalan yang lebih tepat, seperti mana dalam hadis. Ustaz ulang balik, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, rezeki yang baik. Rezeki baik itu, ya, halalan wasi'an, tu rezeki yang baik. Yang ketiga, ya, wa amalan mutaqabbalan, dan amal yang diterima. Sebab kalau amal banyak tapi Allah tak terima, nak buat apa, ya. Biar amal sikit tapi Allah terima dengan baik, itu jauh lebih bagus, ya. Okey, seterusnya kita sambung lagi. Wa mahattu lahu tamhidan, dan aku telah lapangkan baginya rezeki selapang-lapangnya. Summa yatma'u an azida. Tapi cuba tengok, ya, orang yang tak beriman ni apa dia buat. Yang pertama, dahlah dapat duit, apa ni, harta yang banyak, yang luas, ya, yang kasiran, ya, yang wasi'an, tetapi summa yatma'u, tapi dia tamak, ya, an azida, dia minta aku tambah lagi, kata Allah. Ya, punyalah kita kata manusia ni, ya.
tak pernah puas dengan harta yang Allah bagi kepada dia. Kala, sekali-kali tidak. Ya, sekali-kali tidak. Never lah, ya. Sekali-kali tidak. Innahu kana li ayatina anidan. Sesungguhnya dia Al-Walid tadi, ini cerita pasal Al-Walid ni, ya. Sesungguhnya dia lelaki tadi Al-Walid, kalau perempuan mesti innaha. Jadi innahu lelaki, ya, referring to Al-Walid bin Al-Mughirah, kata ulama tafsir. Kana li ayatina, ya, anidan. Anid ni maknanya orang yang degil, yang ingkar, tak mau dengar. Ya, dengar Quran tapi tak mau dipahami dan tak mau diamalkan. Ya. Teruklah, ya. Mungkin dia, ya, yang lebih teruk lagi dengar pun tak mau. Ya, bila dengar Quran dia driving, ya. Bila dia onkan radio, ya, dengar Quran pula, dia pun tukar channel. Kalau orang dulu tutup telinga dengan anak-anak jari. Ya, tak mau dengar langsung, cumbat dengan kapas. Orang sekarang tak payah sumbat kapas, tak payah tutup dengan jari, tukar channel saja. Ya, bila tukar channel, dengar benda lain. Ya, tadi cerita pasal Quran, cerita pasal ayat-ayat Allah, ya, dia tak nak dengar, dia nak dengar benda lain. Itu terserahlah, itu pilihan kita. Ya. Kemudian, ya, dia mengingkari apa ni ayat-ayat kami. Kemudian sa'urhiquhu sa'uda, ya, dan aku akan seksa dia. Kata Allah urhiq, ya, urhiq, ya, ataupun disebut yurhiq. Yurhiq mana Allah seksa. Urhiq, aku seksa dia. Macam mana seksanya Allah bagi? Sa'udan, mana seksaan yang dia punya degree of seksaan tu dia increasing, keep increasing. Ya, dia bertambah. Maknanya mula sikit, tambah lagi, itu dipanggil sa'udan, ya, daripada perkataan sa'ada, maknanya menaik. Ya, dia punya seksaan tu bukan dia apa kita panggil, bukan dia kekal macam tu, tapi dia, ya, keep increasing, ya, bertambah lagi panas api tu, ya, lagi kuat seksaan tu, ya. Innahu fakkara wa qaddara. Sesungguhnya Al-Walid itu dia memikirkan, kemudian wa qaddara, dan dia telah menetapkan. Ya, pasal orang kafir Quraisy ni tuan-tuan, bila dia melihat baginda Nabi menziarahi, ya, pergi daripada satu kemah pada satu kemah yang lain, ya, orang Arab yang datang untuk buat haji mengikut cara jahiliah lah, ya. Jadi Nabi datang minta izin untuk bercakap dengan ketua mereka, dengan mereka yang berada dalam kemah masing-masing lah, ya. Jadi Nabi apa kita panggil, Nabi pun dakwah, bagi tahu aku ni seorang Nabi dan Rasul, aku dapat wahyu daripada Allah, aku nak ajak kamu menyembah Allah semata-mata, bukannya berhala, ya. Bukan lagi mengagungkan menjadi hamba pada manusia, tapi menjadi hamba kepada Allah Subhanahu Wa Taala, membebaskan diri daripada perhambaan sesama manusia. Nabi bawa mesej Islam, ya, jangan mencuri, jangan berzina, jangan bunuh anak dan sebagainya, ya. Jadi mereka memikirkan, ya, innahu fakkara, dia fikir apa kita nak tuduh Muhammad ni, nak kata dia ni ahli sihir ke, nak kata dia ni seorang apa kita panggil, ya, nak kata dia ni okey, ya, Kak Syima dah ada letak ni, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutakabbalan. Terima kasih, ya. Jadi tuan-tuan yang nak tahu detail, ya, doa yang Ustaz baca tadi, yang Nabi anjurkan kita baca di pagi-pagi hari, sudah dicatatkan oleh Sister Syima kita. Okey, terima kasih, ya, jazakillah khairan. Kemudian kita sambung balik. Jadi mereka fikir, kita nak tuduh Muhammad ni dengan tuduhan apa? Ya, ahli sihir ke, sahir ke, ya, seorang gila ke, majnun ke, seorang gila kuasa ke, kita nak tuduh dia apa? Ya, jadi akhirnya dia qaddara, dia tetapkan Muhammad ni sahir, ahli sihir. Ya, kerana bila Muhammad baca Quran, orang akan terpegun, terkasima. Ya, ada suami yang masuk Islam, isterinya kafir, ada yang isteri masuk Islam, suaminya tak, ada yang anak masuk Islam, mak ayahnya tak, ada yang mak ayah masuk Islam, anak tidak. Maknanya seolah-olah macam Nabi ni menggunakan sihir tersebut untuk memisahkan antara suami dan isteri. Ya, jadi dia yufarriqu bainal mar'i wa zawjih, ya, memisahkan antara suami dan isterinya. Ini adalah ciri-ciri sihir. Sebab tu mereka tuduh Nabi Muhammad tu sahir, ahli sihir, ya. Kemudian faqutila kaifa qaddara, ya. Maka perkataan faqutila ni maknanya binasalah dia. Ya, binasalah, bukan dibunuh dia, binasa maknanya dibunuh dia punya masa depan dia, ya. Sebab sepatutnya dia calon syurga, tapi sebab dia tak beriman, ya, dia tuduh Nabi dengan tuduhan yang apa kita panggil, yang tidak berasas, maka Allah kata faqutila, binasalah dia. Kaifa qaddara, bagaimana dia boleh menetapkan Nabi itu
sebagai seorang apa? Sebagai seorang ahli sihir. Bagaimana dia boleh menetapkan Quran itu sebagai dongeng? Ya, kalau dia balik pada Quran, Quran tu dongeng. Asatirul awalin, dongeng orang-orang terdahulu. Summa qutila, kemudian binasalah dia. Kaifa qaddara, bagaimana dia boleh menetapkan perkara tersebut. Summa nazara, kemudian dipikir balik, dia melihat balik, tengok balik, renung balik, ya, maknanya dia apa kita panggil, ya, give a second thought, ya, macam kita lah, ya, kita dah buat keputusan, kemudian kita biarkan kejap, kemudian kita revisit, ya, kita buat revisit, ya, dan kita give a second thought, ya, ataupun kita bincang pula dengan orang lain, ya, dapatkan second opinion daripada orang lain. After getting the second opinion, kita pun buat second thought, ya, kita fikir balik, kita bagi balik, sama ada kita tetapkan ataupun kita tukar, ya. Summa abasa wa basara, kemudian dia abasa makna bermuka masam, ya, wa apa kita panggil wa basara, dan dia berkerut dahi dia sebab tak boleh nak mikir, ya. Summa adbara, kemudian dia pun berpalinglah, tak payahlah, tinggalkanlah, ya, maknanya cukuplah dengan apa yang kita dah putuskan. Wastakbara, dan sombong dia. Sombong itulah, ya, yang membawa kepada kehancuran dia, ya. Faqala, lalu dia pun berkata, in haza illa sihrun yu'sar, ya, sesungguhnya tidaklah apa yang dibawa oleh Muhammad ini, Quran ini, melainkan sihrun yu'sar, ya, melainkan satu sihir yang dipelajari. Jadi dia kata Nabi ni belajar sihir, sedangkan Nabi tak pernah belajar sihir pun, ya. In haza illa qaulul bashar, apa yang Nabi baca tu tidak lain tidak bukan adalah perkataan manusia. Mana boleh, sebab Al-Walid bin Al-Mughirah ni seorang tokoh sastrawan, ya, dia orang yang bahasanya sudah sampai ke kemuncak, ya, seorang pemidato, ya, boleh bersyair. Jadi sudah tentu dia boleh membezakan mana syair bahasa manusia, kalamul bashar ataupun qaulul bashar, dengan kalamullah, ya, dia boleh bezakan. Tetapi dia tahu kebenaran, tapi dia anid, kana anidan, ya, dia degil, tak mau dengar dia, ya. Kemudian dia istakbara, ya, sombong pula, ya. Sauslihi, ya, saqara, maka aku akan masukkan dia, ya, bukan maknanya adkhilhu, ya, adkhil tu masuk secara baik, ya, udkhulu bisalamin aminin, udkhuluha bisalamin aminin, masuklah ke dalam syurga itu dengan keadaan selamat, ya, aman, ya. Tapi masuk neraka dah, masuk neraka ni orang tak nak masuk, jadi mereka ni diambil daripada ubun-ubun mereka, diseret, ya, dengan wajah yang menghadap ke bumi, ya, kemudian yang tersembam, kemudian dicampakkan mereka, ya, secara kasar, ya, ke dalam neraka. Itu maksud sauslihi saqar, ya, sayasla naran zata lahab, dia akan masuk, ya, ini kalau cerita Abu Lahab, ya, dalam surah Al-Masad, sayasla naran zata lahab, maka dia akan masuk, dia akan dicampak masuk dalam keadaan hina ke dalam neraka yang kita panggil yang apinya menjulang-julang. Okey, selesai Al-Muddathir, ya. Jadi ini antara ayat-ayat awal yang turun kepada Nabi. Maksudnya ayat ni adalah ayat Makkiyah, ya, ni turun sebelum hijrah Nabi, bukan sebab dia turun di Mekah, tapi kerana dia turun sebelum hijrah. Itulah pembeza, ya. Cut off point ayat-ayat dan surah tadi adalah peristiwa hijrah. Peristiwa itulah, ya, yang menjadi titik tolak kepada membezakan antara ayat dan surah Makkiyah dan Madaniyah. Makkiyah bukan mesti dia turun di Mekah saja, tapi dia turun sebelum hijrah. Sebab kalau dia turun di Mekah tapi selepas hijrah, kita tak panggil dia ayat Makkiyah, kita panggil dia ayat Madaniyah, ya. Jadi maksudnya macam mana kita capture dia, macam mana kita bezakan dia, kita differentiate dia melalui bila turun, bukan di mana turun. Sebab ada ayat yang turun di Mekah tapi dia Madaniyah, ya. Madaniyah kerana apa? Kerana dia turun selepas hijrah. Jadi yang membezakan, ya, bukan tempat lokasi turun, tetapi timing dia turun bila, ya. Amalan yang diterima, ya. Okey, yang makbul. Okey, terima kasih, terjemahan betul. Allah juga menurunkan firman-Nya, ya, mengenai Al-Walid, wala tuti' kulla halafin mahin, dan janganlah engkau, ya, taati
wala tuti', dan jangan kau taat, jangan kau apa kita panggil, ya, ikut, patuh, kulla halafin mahin, ya, setiap orang yang banyak bersumpah. Halaf, yang banyak bersumpah, ya, aku bersumpah demi Lata, demi Uzza, ya, tak boleh lah, itu berhala, ya, sumpah dengan nama Allah, ya. Kemudian mahin, yang hina, ya, hamazin masya'in binamim, hamaz, ya, hamaz maknanya yang banyak melakukan, humazah, al-humazah maknanya pencelaan, dia banyak cela, dia banyak keji, ya. Masya'in binamim, yang banyak berjalan, ya, ke sana kemari melakukan, maknanya dia apa, binamim, dengan fitnah, ya, dia fitnah Nabi, ya, dia hamburkan fitnah, ya, macam isteri Abu Lahab, ya, hamalatal hatab, ya, yang kerjanya ialah memikul kayu api, digambarkan analoginya, ya, maknanya pergi satu tempat ke tempat yang lain macam penjual kayu api, bila dia sampai satu rumah dia pun jual ataupun bagi kayu api di situ, maknanya dia sebarkan fitnah. Pergi tempat lain lagi buat fitnah lagi, dia jadi wartawan, ya, wartawan apa kita panggil, ya, wartawan bebas, ya, tujuan dia menyebarkan fitnah, dia jadi cyber trooper kita kata kalau dalam istilah moden kita sekarang, ya, kerja dia ialah menyebar fitnah, melaga-lagakan orang, dia jadi Flintstone, ya, jadi batu api kita kata, ya, tu cerita dia. Jadi sudah tentu ini sifat-sifat yang dilarang, ya, untuk kita melakukannya. Manna'in lil khair, ya, orang yang mencegah, sangat tidak suka kepada kebaikan, ya, dia sangat menghalang, bukan sekadar menghalang, ya, kena tambah yang sangat menghalang. Sebab manna dalam bahasa Arab dia dipanggil sirah mubalaghah, ya, dia hyperbole, dipanggil hyperbole ni maksudnya dia bukan komparatif tapi dia superlatif, ya, macam kita kata beautiful, ya, more beautiful, ya, most beautiful, ya, jadi bila kita sebut manna, dia bukan komparatif antara dua benda tapi dia superlatif, maknanya the most, ya, yang paling kuat menghalang. Tadi yang paling cantik, ya, yang paling bergaya, ya, tapi di sini manna yang paling kuat menghalang lil khair, kebaikan, ya, mu'tadin, dan mereka juga, ya, orang yang kita panggil, ya, orang yang melampaui batas, ya. Kemudian mu'tadin asim yang berdosa, ya, yang muznib mana asim ataupun sinful, ya, jadi dia banyak dosa, bukan sekadar tak suka kebaikan, dia juga, ya, melampaui batas kita kata, ya, dia trespassing Allah punya hudud, ya, ketetapan Allah, dan dia asim, ya, utulim ba'da zalika, ya, zanim. Jadi semua sifat-sifat buruk tu, yang jahat, kejam, selain itu tidak tentu keturunannya. Jadi tidak tentu keturunan. Al-Walid ini, ya, bukan Al-Walid bin Al-Mughirah, dia katakan dia anak orang lain, ya. Jadi ada cerita panjang lah, ya, sebab apa kita panggil, ya, kononnya dia ni orang mulia lah, ya, tapi sebenarnya ada isu apa kita panggil, anak tak sah taraf, ya, dia tu sendiri. Jadi Allah sebut di sini, ya, yang apa kita panggil, yang jahat, kejam, yang selain itu tidak tentu keturunannya, tak tahu siapa bapa dia yang sebenar, ya, zalika zanim, angkana zamalin wa banin, ya, kerana itu mempunyai harta, dia ada harta, ya, kana zamalin, yang ada harta, ya, dan banin, dan ramai anak, ya, tetapi sebab harta dan anak-anak itulah yang menyebabkan dia ingkar, dia istakbara, ya. Kemudian iza tutla alaihi ayatuna, iza apabila tutla dibacakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mana oleh Nabi lah, ya, dibacakan oleh Nabi ke atasnya ayatuna, ayat-ayat kami, qala, apa kata Al-Walid bin Al-Mughirah, asatirul awalin. Ustaz sebut tadi awal, asatir maknanya, ya, maknanya usturah, ya, usturah maksudnya dongeng, cerita-cerita dongeng. Al-awalin, orang-orang dahulu, ya, orang-orang dahulu kala, ya. Kemudian apa, ya, sanasimuhu alal khurtum, kelak kami akan bagi tanda di atas, ya, belalai. Belalai sini maknanya hidung. Manusia tak ada belalai tapi gambaran, ya, pada hidungnya ada tanda, ya, macam kita kata Dajjal ada kufrun, kafara kufrun, ya, di atas dahi dia.
Allah menyebut belalai hidung, ia merupakan kiasan, ya, ni metafora ni, ya, dalam bahasa sastra Melayu kita panggil metafora, dalam bahasa Inggeris metafor, ya, ia adalah bahasa kiasan untuk menunjukkan kehinaan dan kerendahan. Hina lah, sebab manusia digambarkan macam lembu, macam gajah, ya, sebab gajah lembu ni dia tak ada akal, jadi kedudukannya sudah tentulah lebih rendah binatang-binatang. Ya, ulaika kal an'am, ya, dalam Quran pun Allah sebut mereka itu seperti al-an'am, seperti binatang ternakan, balhum adall, bahkan mereka lebih sesat lagi. Ya, jadi binatang ternakan ni dia tak ada dosa pahala. Kalau dia nak makan rumput, dia boleh makan di mana-mana saja tanpa dia pedulikan, ya, adakah rumput tu tuan dia punya, ya, kawasan padang ragut tu dia punya ke siapa punya, ya, dia tak peduli, ya, kerana dia tak ada undang-undang. Ya, dan kalau dia makan daripada tanah jiran pun dia tak salah, yang salah tuan dia. Pasal tuan dia tak jaga, tuan dia tak tambat dia. Ya. Jadi bila digambarkan seseorang itu, ya, dengan sifat-sifat haiwaniah, ya, binatang, ya, maka itu satu kehinaan sebenarnya. Ia merupakan kiasan, ya, kehinaan dan kerendahan. Ini kerana muka adalah anggota yang paling mulia, wajah, ya. Dan hidung adalah anggota yang paling mulia yang ada di muka. Ya, sebab tu biasa orang buat karikatur, ya. Dia besarkan hidung. Ya, contoh kita kata George Bush ke ataupun Donald Trump, ya. Dia dia highlight organ ataupun sifat-sifat tertentu pada wajahnya tu untuk menunjukkan, ya, sebagai satu kehinaan, ya, penghinaan. Okey, kemudian oleh sebab itu orang-orang Arab selalu menggunakan ungkapan hidung setiap kali mereka ingin membayangkan keagungan, ya. Dengan ini apabila Allah menyebut dia akan memberi tanda di atas hidung, maka ia memberi makna menghina dan merendahkan kedudukan dia, macam kita pangkah dia, ya. Jadi itu satu penghinaan lah tu. Kemudian yang ke-8, An-Nadhr bin Al-Haris, ni orang lain pula. Tadi 7, ya, kita kata Al-Walid bin Al-Mughirah, ada ayat yang turun, ya, menyentuh peribadi dia, ya. Jadi maksudnya bukan ayat yang menaikkan darjat dia, ya, yang menjadikan dia tu idola masyarakat, tak, ya, tapi menghina, ya. Digambarkan hidung dia macam belalai pula, ya, yang dipangkah, yang ditandakan dengan secara kiasan menunjukkan kehinaan. Jadi An-Nadhr bin Al-Haris, ya, Al-Abdari daripada Bani Abdul Dar. Bani Abdul Dar ni bukan orang jauh pun. Bani Abdul Dar ni adik-beradik dengan Abdul Manaf, ya. Sebab Abdul Manaf adik-beradik dengan Abdul Dar, dan adik-beradik dengan Abdul Uzza, kan 3 Abdul, kan, kita dah sebut. Anak Qusay bin Kilab, ya, Nabi punya moyang Qusay bin Kilab. Qusay bin Kilab ni dia ada 3 anak, 3 Abdul, ya. Siapa anak dia? Yang pertama Abdul Dar, ya, panjang Abdul Dar. Yang kedua Abdul Manaf. Yang ketiga ialah Abdul Uzza. Sepatutnya ketika Qusay bin Kilab mati, ya, sampai ajal dia, maka anak sulung dia Abdul Dar lah yang menggantikan dia. Ya, kita dah sebut banyak kali, dah ulang banyak kali dah. Jadi harap tuan-tuan perempuan tak lupa lah, ya. 3 tadi anak Qusay bin Kilab, Abdul Dar yang sulung, Abdul Manaf, kemudian Abdul Uzza. Sepatutnya Abdul Dar yang menjadi pemimpin, tapi kerana Abdul Dar ni dari segi karisma dia kurang. Abdul Manaf nampak lebih berketerampilan, ya, lebih karismatik. Ya, jadi sebab itu Abdul Manaf yang dilantik menggantikan Qusay bin Kilab. Ya, lebih-lebih lagi Abdul Manaf ni adalah adik kesayangan kepada Abdul Dar. Buktinya Abdul Dar ketika kahwin, ya, dia dapat anak lelaki, dia namakan anak dia itu dengan nama adik dia. Ya, sebab tu Abdul Dar ada anak nama Abdul Manaf. Ya, Abdul Manaf nanti kahwin lagi dapat anak nama Hashim pula. Ya, dan Hashim bila kahwin dapat anak nama Umair. Umair dapat anak nama Mus'ab. Itulah Mus'ab bin Umair, sahabat Nabi yang wajahnya seiras Nabi, yang syahid dalam peperangan Uhud, ya, yang pegang bendera dicantas tangan kanan, tangan kiri dicantas, ditombak daripada belakang, mati dia. Ya, ketika dikebumikan jenazah dia, menangis Nabi kerana melihat pakaiannya yang tidak dapat menutup seluruh tubuhnya, ya, sedangkan dia adalah anak bangsawan di Mekah, orang kaya, ya, yang pakaiannya silih berganti, ya, kemudian makanannya belum habis dimakan, ganti makanan baru, nak tunjuk, ya, dia punya status kehidupannya tinggi, anak orang kaya, ya. Pakaiannya, dia punya minyak wanginya, sehingga bila dia lalu di satu lorong, ya, tak berapa lama lepas tu orang lalu terbau, dan orang tahu bahawasanya ini adalah
lorong ataupun laluan yang dilalui oleh Mus'ab bin Umair, ya. Tapi ketika wafat dalam keadaan yang nampak hina lah, ya, hina di sisi manusia tetapi sangat mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Syahid dia Mus'ab bin Umair. Beliau, ya, adalah sahabat Nabi yang wajahnya seiras, tak pelik kerana beliau datang daripada keturunan Abdul Dar yang merupakan abang kepada Abdul Manaf. Abdul Manaf yang ganti nanti, ya. Jadi An-Nadhr bin Al-Haris ini daripada Bani Qusay juga, Bani Qusay bin Kilab, ya, daripada Bani Abdul Dar bin Qusay, ya. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk bersama-sama orang ramai untuk menyampaikan dakwah dan mengingatkan mereka tentang apa yang telah menimpa kaum yang sebelum mereka, ya, mana kaum Ad, kaum Samud, ya. Biasa Nabi akan ceritakan, ya, ayat-ayat yang berkaitan dengan kaum Ad dan kaum Samud. Kaum Ad, ya, itu umat Nabi Hud, dan kaum Samud umat Nabi Saleh yang berada di utara Madinah. Kalau kaum Hud, kaum Ad berada di Ar-Ribi'in Khali, ya, kawasan padang pasir yang berada di Yaman. Jadi dua-dua tu, ya, berada, lokasinya berada di semenanjung tanah Arab, di Jazirah, ya, di Jaziratul Arab. Jadi oleh kerana itu orang Arab yang selalu ke Yaman dan ke utara akan melalui dua-dua kawasan ni, dan mereka tahu ceritanya sebab kaum Ad dan kaum Samud kedua-duanya adalah bangsanya Arab, ya, mereka ni adalah Arabian, ya, the Arabs, ya, kita panggil the Parish Arab, ya. Parish Arab ni maknanya Arab yang telah pupus. Kaum Ad tak ada dah, kaum Samud tak ada, ya. Mereka ni telah dimusnahkan oleh Allah melalui apa kita panggil, ya, tentera Allah yang datang kepada kaum Ad adalah angin ribut yang sangat kuat, ya, sudahlah terlalu kuat, kencang, sejuk, ya, dan berbunyi, ya. Kita panggil rihan sor-soro, ya. Rihan sor-soro makna angin yang macam tadilah, terlalu laju, ya, tak tahu berapa kilometer sejam dia punya kelajuannya sampai mencampak, ya. Seolah-olah seperti kalau pokok tu, ya, pokok kita panggil pokok kurma, ya, tercabut dengan akar-akarnya sekali, menunjukkan kencangnya angin yang bertiup, ya. Jadi mati bergelimpangan mereka. Itu kaum Ad. Kalau kaum Samud, Allah datangkan bunyi guruh yang sangat kuat, sangat kencang, menyebabkan wajah mereka bertukar hitam, ya, bertukar merah, ya, bertukar kuning, dan akhirnya meninggal dunia dalam keadaan yang sangat hina kedua-duanya. Jadi orang Arab biasanya sudah mengetahui kisah kedua-dua mereka ni, kaum Ad dan kaum Samud, ya. Jadi bila Nabi duduk bersama mereka, Nabi sampaikan dakwah dan mengingatkan mereka tentang apa yang telah menimpa, ya, apa yang telah menimpa kaum yang sebelum mereka. Dua tadilah yang mereka tahu. Sebab kalau cerita Bani Israel, cerita zaman-zaman yang lain, mereka tak tahu, ya. Sebab mereka tidak ada kitab. Berbeza dengan orang-orang Yahudi di Madinah, ya, yang ada kitab Taurat walaupun telah diselewengkan. Jadi apabila dakwah Nabi ingatkan, ya. Lalu An-Nadhr berkata, wahai orang-orang Quraisy, mari ke sini, aku lebih pandai bercerita daripadanya. Jadi An-Nadhr bin Al-Haris, ya, beliau belajar cerita-cerita dongeng Asatirul Awalin, ya, daripada Hirah. Hirah ni dah sempadan nak pergi ke Iraq, Babylon sana, ya. Sanggup dia belajar, ya, sebab dia kita panggil, ya, dia ada belajar cerita-cerita tersebut. Dia kata aku lebih pandai bercerita sebab dia ingatkan Nabi tu cerita dongeng, bukan, ya. Yang Nabi cerita tu adalah cerita yang sahih, ya. Alif Lam Mim zalikal kitab la raiba fi. Dalam kitab ni, ya, zalikal kitab la raiba fi, tidak ada keraguan di dalamnya. Maknanya cerita Quran adalah semua cerita benar, ya, semua true stories. Tak ada cerita yang made up, tak ada, ya. Cerita yang diada-adakan tak ada, ya. Sebab apa? Sebab cerita tu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kadang-kadang kita rasa cerita tu macam tak logik, tapi apabila Quran yang mempersembahkannya, maka ketahuilah la raiba fi, tidak ada keraguan padanya. Hudan lil muttaqin atau hudan lin nas. Petunjuk bagi orang bertakwa, petunjuk bagi manusia keseluruhan dia, ya. Kemudian dia ceritalah mengenai raja-raja Parsi. Dia menceritakan kepada mereka beberapa cerita dan berkata cerita yang dibawa oleh Muhammad hanyalah dongeng orang terdahulu. Dia tuduh Nabi bawa Asatirul Awalin, sedangkan dia itulah yang bawa cerita Asatirul Awalin, ya. Jadi maknanya orang yang salah ini selalu menyalahkan orang lain.
supaya nampak dia yang betul, ya. Jadi Allah telah dedahkan kebohongan dia. Allah menurunkan firman-Nya berkenaan peristiwa ini. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Kita selalu baca daripada surah Luqman ni. Ya, ayat yang ke-6 dan ke-7. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadis liyudilla an sabilillahi bighairi ilm. Ya, wa minan nas. Ada sebahagian manusia, kata Allah, yang man yashtari lahwal hadis. Ya, orang yang membeli, hanya ini mempergunakan perkataan yang melalaikan. Lahwal hadis. Lahaw, ya, lahwa adalah yang melalaikan. Hadis, kata-kata, cerita. Liyudilla an sabilillah, dan tujuan dia adalah untuk menyesatkan manusia daripada jalan Allah. Ya, baik sepatutnya orang ni dengar Quran, dengar cerita pada Nabi, apa yang berlaku, ya, mereka berpaling, mereka dengar cerita orang Parsi pula. Ya, nak dengar cerita raja-raja Parsi pula, ya. Kemudian apa kita panggil, ya, tujuannya menyesatkan bighairi ilmin, tanpa ilmu. Dia tak tahu cerita pun. Wa yattakhizaha huzwa, ya, dan dia menjadikan perkara tersebut sebagai apa, ya, agama Allah itu sebagai huzwa, ejekan, dia perolok-olokkan. Dia kata Quran ni semua cerita-cerita apa, ya, cerita palsu semuanya, dituduh. Ya, ulaika lahum azabun muhin, mereka itu, bagi mereka, kata Allah, azab yang muhin, azab yang menghinakan. Ya. Wa idza tutla alaihi ayatuna, ya, ayat yang ke-7. Dan apabila dibacakan ke atasnya ayatuna, ayat-ayat kami, macam sama tadi. Ya, jadi macam apa kita panggil, macam ayat yang sebelum ni kita sebut surah Al-Muddassir. Yang apa ni, surah apa, bukan Al-Muddassir, surah Al-Qalam. Ya, kita baca tadi surah Al-Qalam ni Al-Walid, sama juga. Idza tutla alaihi ayatuna, ya, qala asatirul awwalin. Di sini wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran, berpaling dia, mustakbiran, sombong dia. Ka'an lam yasma'ha, dia buat-buat seolah-olah macam dia tak dengar. Macam kita lah kadang-kadang cakap dengan anak kita, ya, anak kita tak mau dengar. Dia dengar tapi dia buat tak dengar. Ya, dia buat begitu. Satu bentuk penghinaan. Ya, seolah-olah lam yasma'ha, dia tak mendengarnya. Ka'anna fi uzunaihi waqra, seolah-olah pada kedua telinganya, uzunaihi waqra, ada sumbatan. Macam seolah-olah dia letak sesuatu, ya, ada sumbatan dia. Ya. Fabashirhu, ya. Kemudian berilah berita gembira kepada dia. Ya, ini satu penghinaan juga. Bi azabin alim, dengan azab yang pedih. Patutnya berilah, ya, kita panggil berita sedih, berita menakutkan. Tapi Allah kata fabashirhu, berilah berita gembira. Ya, satu penghinaan. Patutnya sedih lah, ya, menakutkan. Luqman 6 dan 7, surah Luqman. Mereka yang telah disebutkan disebutkan tadi, di akhirat kelak pasti mendapat pembalasan yang setimpal. Semua tadilah. Ya, kalau kita boleh simpulkan saja, kita ada sebut tadi yang ke-7 Al-Walid bin Al-Mughirah, yang ke-8 An-Nadar bin Al-Haris. Ya, jadi balik pada yang awal, siapa tadi? Permulaan kita sebut adalah yang pertama ialah Abu Jahlin ataupun Amr bin Hisham bin Al-Mughirah juga, ya, nombor 1. Nombor 2 seperti mana kita dah sebut ialah siapa tadi? Ya, ialah Abu Lahab. Ya, nombor 1 Abu Jahal, ya, kemudian nombor 2 di mana tadi, ya? Nombor 2 ialah Abu Lahab, ya. Nombor 3 adalah Abu Lahab, nombor 2, ya, muka surat 53. Kemudian Uqbah bin Abi Mu'id, ya, nombor 3. Nombor 4 ialah Al-As bin Wa'il As-Sahmi, ya, yang datang bawa tulang temulang, ya, tulang-tulang binatang yang sudah reput, kemudian ditunjuk pada Nabi, ya, dan dia bersoal, ya, ini dah reput, dah lama dah hancur, macam mana Tuhan kamu nak hidupkan balik, ya. Dia mempersoalkan, ya. Jadi bila kita menyebut tentang tentang penghinaan yang mereka buat ni, memang, ya, sungguh tak sepatutnya mereka lemparkan kepada Nabi. Nombor 4, ya, Al-As bin Al-As bin Wa'il, ya, As-Sahmi. Nombor 5 Al-Aswad bin Abdu Yaghus, ya, Yaghus juga nama berhala pada zaman Nabi Nuh, ya. Wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uq wa nasra, ya. Ada 5 berhala yang disebut dalam surah Nuh oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menunjukkan betapa kaum Nabi Nuh menyembah berhala. Ya, berhala yang ketiga dipanggil Yaghus, ya. Kemudian yang ke-4, yang ke-6
5 yang keenam ialah Al-Aswad bin Al-Muttalib Al-Asadi, sepupu Khadijah. Ya. Jadi apa ni, mereka menghina Nabi juga, ya. Kemudian nombor 7 kita dah baca Al-Walid bin Al-Mughirah, bapa Khalid bin Al-Walid. Kemudian yang ke-8 An-Nadhr bin Al-Haris. Itulah semua, ya. Jadi mereka yang telah disebutkan nanti di akhirat kelak pasti akan mendapat pembalasan yang setimpal dengan amalan yang mereka buat. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Inna kafainaka al-mustahzi'in. Ya. Sesungguhnya kami, kata Allah, ya, telah memelihara kamu daripada kejahatan. Ya. Jadi kafainaka, kami pelihara engkau wahai Muhammad daripada al-mustahzi'in, daripada orang yang suka mengejek, ya, daripada mereka yang melakukan istihza. Jadi apa makna istihza? Istihza maknanya ejekkan, penghinaan. Mustahzi'in, orang yang melakukan penghinaan tu. Alladzina yaj'aluna ma'allahi ilahan akhar, ya, orang-orang yang apa kita panggil, ya, yang menjadikan, mengada-ngadakan, ya, bersama dengan Allah itu, ya, apa ni, Tuhan yang lain, ya. Ilahan akhar, Tuhan yang lain. Sedangkan mana ada Tuhan yang lain, ya. Innama ilahukum ilahun wahid, ya, hanya sahaja Tuhan kamu adalah Tuhan yang satu. Innama ilahukum ilahun wahid. Tetapi apa mereka buat? Ya ja'aluna ma'allahi ilahan akhar, mereka jadikan di sisi Allah itu Tuhan yang lain. Ada Tuhan tadilah, ya, ada Al-Lata, Al-Uzza, Manat, ya, itu Tuhan masyarakat Arab. Dan mereka ada juga tadilah, ya, Tuhan yang nama-namanya diambil sejak daripada zaman Nabi Nuh, ya, apa ni, Waddan, Waswa'an, ya, Yaghus, Ya'uq, ya, Nasran, ya, itu semua nama-nama Tuhan yang mereka import, ya, daripada zaman Nabi Nuh. Dan Nabi Nuh tu dah hancur lah Tuhan-Tuhan tu, dalam banjir besar hancur dah. Mereka buat balik, namakan dengan nama yang sama, ya. Dan apa kita panggil, ya, fasawfa ya'lam, mereka akan tahu. Allah menyebut, ya, inna kafainaka, kami telah memelihara kamu, sebagai janji dalam bentuk telah berlaku, sedangkan ia belum berlaku. Jadi inna kafainaka itu dalam bentuk past tense, fi'lun madin, ya, tetapi ia sebagai janji dalam bentuk telah berlaku, sedangkan ia belum berlaku lagi. Sebab apa guna past tense? Ya, jadi inilah keistimewaan bahasa Arab, penggunaan past tense bukan makna mesti past tense. Ya, past tense itu digunakan untuk menunjuk kepada penegasan. Ya, jadi penegasan dia. Jadi bila kita sebut penegasan tu, kita fahamlah, ya. Dia bukan mesti telah berlaku, ya. Tapi dia bermaksud future. Jadi past tense tapi maksudnya future tense. Susah kan? Tapi itulah the beauty of Arabic language, ya. Jadi ini dilakukan kerana ayat ini diturunkan di Mekah, sedangkan kemusnahan golongan tersebut nanti berlaku selepas daripada peristiwa hijrah. Dalam perang Badar mereka hancur, ya, dan dalam perang-perang yang datang kemudian. Di antara mereka yang terbunuh dalam perang Badar, sebagai contoh, Abu Jahal. Abu Jahal mati dalam perang Badar. Beliau ketua angkatan tentera. An-Nadhr bin Al-Haris yang kita kata tutup telinga, tak mau dengar Quran, dan dia pula buat program yang apa kita panggil program selari. Nabi buat program mentadabbur Quran, dia buat program cerita dongeng-dongeng Parsi pula. Ya, tu cerita dia. Uqbah bin Abi Mu'id ni jiran Nabi juga, ya, yang buat jahat, yang letak apa ni, kekotoran pada tubuh Nabi, ya. Di antara mereka ada juga yang Allah timpakan penyakit yang menderitakan, ya, penyakit yang menghinakan, yang menjijikkan, seperti Abu Lahab, ya, Al-As bin Wa'il dan Al-Walid bin Al-Mughirah, ya. Al-Walid dia cedera sikit dalam perang Badar, ya. Dikatakan Nabi berjaya melukakan sedikit leher dia, dan bila dia balik pada kawan-kawannya, dia pun kata, matilah aku, habislah, ya, qatalani Muhammad dah bunuh aku, ya. Kawan-kawan dia kata, tengok apa luka yang kamu dapat, ya, hanya sedikit saja, ya. Dan mereka ketawakan dia, ya, sehingga dia kata, kalau benarlah, sahihlah riwayat ni, ya, dia kata bahawasanya Muhammad ni jangan kata dia bunuh aku, kalau dia ludah aku pun mati aku, dia kata, ya. Jadi maknanya sampai peringkat begitu takutnya dia kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Selesailah, itu cerita penyiksaan, ya. Kalau ada apa-apa soalan silakan, ya. Setakat ni nampak tak ada soalan. Jadi kalau tak ada soalan, kita sambung sikitlah. Hamzah memeluk Islam, ya, tajuk baru, Hamzah memeluk Islam. Boleh tengok muka surat 61. Ya, minta maaf tuan-tuan. Hamzah memeluk Islam, ya. Hamzah bin siapa? Hamzah bin Abdul Muttalib, ya. Jadi maknanya Hamzah ini adik-beradik dengan
bapa Nabi Abdullah, sebab Abdullah bin Abdul Muttalib juga, tetapi mak lain. Hamzah ya datang daripada mak dia Halah binti Wahab. Bila kita dengar nama Halah binti Wahab, kita teringat mak Nabi. Mak Nabi ialah Aminah, ya, Aminah binti Wahab. Ya, jadi Halah binti Wahab, ya, Halah binti Wahab bin siapa? Ya, bin Abdul Manaf. Ya. Abdul Manaf bin Zuhrah. Ya, Abdul Manaf bin Zuhrah. Zuhrah bin apa ni? Apa? Zuhrah bin siapa? Bin Kilab. Ya, Zuhrah bin Kilab. Kilab ni mana bapa kepada Qusay. Ya. Sedangkan ya kita kata Nabi ya Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab. Jadi daripada Bani Qusay, sedangkan Aminah mak Nabi dan juga Halah mak pada Hamzah, mereka datang daripada Bani Zuhrah. Ya, dia anak Kilab tetapi bani dia Zuhrah, bukan Bani Qusay, bukan. Ya, jadi Halah binti Wahab. Jadi Halah binti Wahab adik-beradik dengan mak Nabi Aminah binti Wahab. Maksudnya mak Nabi ya dengan Halah tu adik-beradik. Ya. Jadi oleh kerana adik-beradik, maka Hamzah itu anak kepada Halah, Nabi Muhammad anak kepada Aminah. Mereka adalah sepupu daripada sebelah mak. Kalau daripada sebelah bapa ya Nabi bin Abdullah bin Abdul Muttalib ya. Nabi adalah apa kita panggil ya, cucu Abdul Muttalib. Hamzah pula anak Abdul Muttalib. Jadi Nabi panggil Hamzah tu bapa saudara lah, uncle. Itu kalau daripada sebelah bapa. Sebelah mak, mereka adalah sepupu. Sebab tu Hamzah sangat rapat dengan Nabi. Itu satu faktor. Faktor kedua ialah kerana umur. Hamzah hanya 2 tahun senior Rasulullah. Sebab tu mereka sangat rapat sebagai kawan. Ya. Walaupun nanti Hamzah lambat masuk Islam. 6 tahun selepas Nabi dapat Iqra' baru dia masuk Islam. Jadi sebahagian ya daripada penyiksaan yang dilakukan oleh musyrikin adalah penyebab kepada bapa saudara Nabi Hamzah masuk Islam. Ya. Jadi perasaan perkauman asabiyah ya, asabiyah qabiliyah, asabiyah kekabilahan perkauman. Ya, jadi ni dia punya apa kita panggil ya, dia punya fanatik perkauman dia ya. Jadi mereka punya klan tu. Klan-klan yang berbeza. Nabi Muhammad samalah daripada Bani Abdul Muttalib. Ya, Bani Hashim, ya, Bani Abdul Manaf, Bani Qusay bin Kilab, ya. Jadi mereka datang daripada kabilah yang sama, rapat, sepupu pula tu, mak adik-beradik, ya. Jadi oleh kerana itu dalam diri Hamzah tu membakarlah semangat tu, terutamanya ketika dia dicela oleh sekumpulan perempuan jariah kerana berdiam diri melihat penyiksaan yang dilakukan oleh Abu Jahal terhadap anak saudaranya. Jadi Abu Jahal pernah melukakan kepala Nabi dengan, kalau benar riwayat ni ya, dengan apa, dengan busur panah. Ya, dikatakan ketika apa ni pada masa tu siapa kita panggil Hamzah, dia tidak berada di Mekah, dia pergi berburu. Jadi ketika dia pulang, dikhabarkan kepada dia bahawasanya Abu Jahal telah melukakan, mencederakan Nabi. Ya, Nabi tercedera apa ni, apa kita panggil, kepala Nabi kerana dipukul dengan busur panah tadi. Ya. Lalu apa yang berlaku? Ya, dia pergi mendapatkan Abu Jahal ya di tempat apa ni perhimpunan masyarakat Quraisy. Dia memarahi dan mencarinya dan mencacinya. Hamzah berkata, bagaimana kamu boleh mencaci Muhammad sedangkan aku menganut agama yang dibawanya? Ya, dia terlepas cakap. Ya, kadang-kadang kita ni slip of the tongue jugalah, ya. Maknanya tersasul. Ya, jadi dia kata bahawasanya, engkau tahu tak aku ni menganut agama Muhammad. Kemudian Allah menyinari mata hatinya dengan cahaya keyakinan. Ya, jadi maknanya benda baik kan? Ya, dia kata begitu. Menyinari mata hatinya dengan cahaya keyakinan sehingga keislaman beliau adalah keislaman yang paling baik dan yang paling kuat mempertahankan ya umat Islam. Beliau merupakan seorang yang paling kuat memusuhi musuh-musuh Allah sehingga digelar sebagai Asadullah. Asad ialah singa, Asadullah singa Allah. Ya, itu Sayyidina tidak mempunyai keluarga yang mampu mempertahankan mereka. Semua bentuk penyiksaan ya yang dialami merupakan kemanisan bagi mereka. Ya, ini ada kemanisan bagi mereka pula. Sebagaimana mereka menghadapinya kerana mencari redha Allah.
ya. Jadi yang mereka cari adalah redha Allah. Mereka cari redha Allah, ya. Jadi kalau yang mereka cari itu mardatillah, redha Allah, apa lagi nak fikir? Siksa-siksa lah, ya. Macam tu ibaratnya. Jadi yang mereka dapati, yang mereka rasai adalah halawatul iman, kemanisan iman, ya. Jadi mana dia punya apa kita panggil, ya, the sweetness of Islam tu. Kemanisan tu hanya dirasai, ya, apa ni, apabila kita kata mereka diseksa, ya, mereka diuji dengan pelbagai seksaan, mereka boleh bertahan, ya, dan mereka mendapati yajiduna halawatal iman, mereka mendapati kemanisan iman. Oleh sebab itu penyiksaan yang dilakukan, ya, ke atas mereka tidak mampu untuk memaksa mereka keluar daripada Islam. Malah Allah telah menetapkan pendirian mereka sehingga dia menyempurnakan urusannya melalui mereka, dan mereka menjadi pemerintah di dunia. Memang, ya, orang yang boleh bertahan, Allah muliakan mereka. Ya, makannahu fil ardi, ya, makannahu, ya, apa ni, apa kita panggil, ya, Allah telah tetapkan kedudukan, teguhkan kedudukan mereka di atas muka bumi, ya. Jadi mereka tertindas, akhirnya naik. Inilah sebagaimana yang difirmankan oleh Allah, auzubillahi minasyaitonir rajim, wa nuridu an namunna 'alal ladzina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warisin, ya. Jadi clear di mana Allah Subhanahu wa taala sebut, ya, wa nuridu an namunna, kami hendak memberikan, namunna, ya, manna yamunnu, ya, kami nak berikan ke atas orang yang ditindas, ya, bukan orang yang dhaif tapi orang yang mereka ditindas. Kalau dhaif du'afa, ya, tapi mereka ini mustada'afin. Jadi bezalah, ada beza, ya, antara apa kita panggil, ya, antara apa ni, du'afa, ya, orang-orang yang lemah, ya, dengan mustada'afin, orang yang ditindas, ya, dilemahkan, ya. Mereka tak lemah tapi mereka ditindas fil ardi, atas muka bumi. Wa naj'alahum a'immatan, kami nak jadikan mereka itu para pemimpin. Wa naj'alahumul warisin, kami nak jadikan mereka itu orang yang mewarisi, ya, muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dikehendaki oleh Allah itu benar-benar, ya, telah berlaku di antara para sahabat yang diseksa dan disakiti, antaranya ialah Bilal bin Rabah. Ini bagi contoh di kalangan para sahabat pula, ya. Di kalangan para sahabat yang apa kita panggil, yang mereka ini apa istilahnya, mereka ini diseksa, ya, dizalimi, ya, kerana mereka menzahirkan keimanan mereka. Antaranya ialah Bilal bin Rabah. Beliau adalah hamba milik Umayyah bin Khalaf, ya, Al-Jumahi Al-Qurashi, ya. Jadi Umayyah bin Khalaf dia daripada Bani Jumah. Bani Jumah ni satu kabilah dengan Osman bin Maz'un, ya. Osman bin Maz'un ni adalah ipar kepada Sayyidina Umar. Sebab isteri Sayyidina Umar tu adik-beradik dengan Osman bin Maz'un, ya. Osman bin Maz'un ni sahabat Nabi yang pertama meninggal dunia di Madinah, hijrah, dan kemudian meninggal dunia. Dia orang pertama yang dikebumikan di Baqi', ya, di Jannatul Baqi', ya, ataupun Baqi' Al-Gharqad, kubur Baqi' itulah, ya. Kita panggil Jannatul Baqi' ataupun Baqi' Al-Gharqad kerana di situ dulu banyak pokok gharqad ditanam. Gharqad ni adalah the Jewish tree, ditanam di kawasan tersebut dan akhirnya disuruh tebang oleh Nabi lah, ya. Jadi beliau adalah apa ni, hamba, ya. Beliau adalah hamba sahaya milik Umayyah bin Khalaf, ya. Ini Umayyah bin Khalaf kawan baik pada Abu Jahal, Amr bin Hisham. Umayyah telah mengikat tengkuk Bilal dengan tali dan menyerahkannya kepada kanak-kanak kecil untuk dipermain-mainkan, ya. Ketika diseksa, beliau menyebut, ya, Allah yang Maha Esa, Allah yang Maha Esa, Allahu Ahad, Allahu Ahad, ya, Allahu Ahad, Ahad, Ahad. Apa yang dialaminya tidak melupakannya daripada mengingati keesaan Allah, ya. Jadi maksudnya bukan makin dia takut, makin dia buat helah ke tak, ya. Tetap juga Al-Ahadu, ya, Ahadun Ahad, Ahadun Ahad. Pada waktu zuhur ketika matahari sedang terik, Umayyah menjemurnya di tengah padang pasir yang sangat panas. Panas sungguh lah, ya. Memang panas sungguh. Panas sungguh ni bukan panas-panas biasa, tuan-tuan, ya. Ini sampai, ya, boleh mencecah 50 darjah Celsius, ya. Memang panas sungguh. Sekiranya diletakkan sepotong daging di atas pasir tersebut, nescaya ia akan masak, tak payah dibakar dengan api, ya. Kemudian Umayyah memerintahkan supaya batu besar pula letak atas dada. Selepas itu Umayyah berkata, kamu akan berada dalam keadaan demikian sehinggalah kamu mati, ya, ataupun kamu keluar daripada agama Muhammad dan menyembah Al-Lata dan Al-Uzza.
Ya, afara'aitumul lata wal uzza wa manata sarisatal ula, ya, wa manata sarisatal ukhra. Itu dalam surah apa tu, dalam surah An-Najm ayat 19 dan 20. Surah An-Najm surah 53, Allah sebut tentang 3 berhala besar, Al-Lata, Al-Uzza dan Manat, ya, yang disembah oleh orang-orang apa, orang-orang Arab, ya. Jadi disebut secara jelas, ya, nama 3 berhala itu. Ketika itu Bilal tetap mengatakan ahadun ahad, ahadun ahad, ya, pada suatu hari, ya, fi yaumin minal ayyam, ya, ataupun zata yaumin, pada satu hari Abu Bakar melalui kawasan Bilal disiksa. Lalu beliau berkata, wahai Umayyah, apakah engkau tidak takut Allah kerana menyiksa orang ini, sehingga bila lagi kamu ingin menyiksanya? Umayyah, oleh itu selamatkanlah dia mengikut cara yang kamu suka. Maka bebaskan dia, ya, seperti mana Zaid bin Harisah, ya, apabila Khadijah bagi hadiah pada Nabi, Nabi bebaskan Zaid bin Harisah, ya, bukan lagi hamba, bekas hamba. Allah menurunkan firman-Nya mengenai Abu Bakar dan Umayyah. Allah berfirman, ada cerita, ya, fa anzartukum naran talazza, maka kami mengingatkan kamu dengan neraka, ya, aku ingatkan kamu dengan naran talazza, dengan neraka yang menyala-nyala, talazza, la yaslaha illal atqa, ya, tidak ada yang memasukinya, ya, illal ashqa, maaf, bukan atqa orang yang bertakwa, terbalik ni, ya, ashqa, orang yang syaki. Apa makna syaki? Syaki maknanya orang yang celaka, buat dosa banyak, ya. Jadi neraka yang menyala-nyala, masuk ke dalamnya kecuali orang yang paling jahat, illal ashqa, ya, allazina kazzaba wa tawalla, orang-orang yang mendusta dan tawalla, berpaling, ya. Jadi bukan sekadar mendusta petunjuk Allah, berpaling daripada keimanan, ya. Kemudian wasayujannabuhal atqa, kemudian wasayujannabuhal atqa, ya. Jadi yang apa kita panggil, ya, berbeza dengan orang yang baik, ya. Jadi mereka ini orang yang dijauhkan, orang yang diseksa oleh Allah kerana kehinaan mereka, berpaling daripada petunjuk. Tetapi bagi orang yang beriman, ya, orang yang beriman akan dijauhkan mereka daripada neraka. Wasayujannabuha, ya, jadi yujannabuha, mereka dijauhkan, ya, daripada neraka. Siapa dia? Al-atqa, orang yang paling bertakwa, orang yang paling membersihkan diri, ya. Kemudian apa lagi? Allazi yu'ti malahu yatazakka, jadi orang-orang yang memberi, ya, apa kita panggil, ya, orang yang apabila Allah bagi dia nikmat, ya, yatazakka, maka dia membersihkan diri dia, ya, bila Allah bagi nikmat, bila Allah bagi nafkah, harta pada mereka, ya, dapat harta, yu'ti, ya, maka dia pun membersihkannya, ya, mengeluarkan zakat lah, ya, dapat harta, keluarkan zakat, ya. Kemudian wa ma li ahadin indahu min nikmatin tujza, dan tidak ada seorang pun yang memberi sesuatu nikmat kepadanya yang harus, ya, dibalas, ya. Jadi apa kita panggil, apabila Allah bagi sesuatu nikmat, maka kita balaslah, ya, dengan ibadah lah, memperbanyakkan ibadah, ya, memperbanyakkan lagi mengingat Allah sebagai balasan, ya, timbal balik atas kebaikan Allah Subhanahu Wa Taala, murahnya, maha pemurahnya Allah kepada kita. Kemudian melainkan hanya, ya, kerana mencari keredaan Tuhan yang maha tinggi, ya, illa btigha'a wajhi rabbihil a'la. Jadi dia buat benda-benda baik tadi, dapat harta, keluar zakat, ya, kemudian menambahkan lagi ibadah dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, semua itu dilakukan ibtigha', untuk mencari, ya, wajhi rabbihil a'la, wajah Allah yang maha tinggi, ya. Jadi maksudnya cari redha Allah lah tu, mardatillah, wajhillah, ya, ataupun wajhi rabbi, maknanya mardatillah. Wala saufa yarda, maka kelak kamu akan
mendapat kepuasan, yarda. Kamu akan redha, dapat kepuasan di akhirat nanti. Akhirat lah. Sebab nikmat yang paling besar tu adalah nikmat yang diterima apabila kita berada di syurga besok. Dalam ayat di atas Allah menyebut bahawa Abu Bakar As-Siddiq membeli dan memerdekakan Bilal, betul. Sebab tu Bilal ni sangat terhutang budi pada Abu Bakar. Jadi Bilal menggunakan wangnya sendiri adalah untuk mencari redha Allah. Maknanya bukan Bilal tu, Abu Bakar tu dia bebaskan Bilal, dia gunakan duit dia sendiri. Tujuan dia tidak lain tidak bukan untuk mencari redha Allah. Untuk mencari redha Allah. Kemudian cukuplah apa yang dilakukannya untuk beliau mendapat kemuliaan dan kelebihan. Semoga Allah meridainya, Abu Bakar. Selain Bilal bin Rabah, Abu Bakar juga telah membebaskan sejumlah hamba yang menganut Islam dan diseksa oleh tuannya. Jadi ada lagi orang lain yang dibebaskan oleh Abu Bakar. Antaranya ialah Hamamah, Ummu Bilal bin Amir bin Fuhairah. Amir diseksa sehingga Amir bin Fuhairah, sehingga beliau tidak mengetahui apa yang dikatakannya. Maknanya sampai bengong lah dia. Mungkin dihentak kepalanya. Sampai kita kata hilang sekejap ingatan dia. Abu Fukaihah juga diseksa. Jadi beliau adalah hamba milik Safwan bin Umayyah bin Khalaf. Jadi tadi kita jumpa Umayyah bin Khalaf. Ini anaknya Safwan bin Umayyah bin Khalaf, juga jahat juga. Special macam bapaknya juga, like father like son. Jadi apa kita panggil dia punya anak ni Safwan bin Umayyah akhirnya masuk Islam. Bapaknya mati dalam perang Badar. Kemudian Zinnirah, jadi Zinnirah Ar-Rumiyah, seorang perempuan di antara perempuan yang pertama masuk Islam, dan di antara mereka nota kaki di bawah tu. Di antara mereka yang diseksa oleh Abu Jahal kerana mencari redha Allah. Beliau adalah salah seorang daripada 7 orang hamba yang dibeli oleh Abu Bakar untuk menyelamatkan mereka daripada terus diseksa. Ini kita boleh tengok dalam kitab Ibnu Hajar Al-Asqalani ni. Ustaz pernah bawa dulu cerita kitab Ibnu Hajar Al-Isabah nama dia, ada nota kaki di bawah tu. Al-Isabah jilid yang ke-8, jilid yang paling besar lah. Maknanya dia ada 8 jilid semua. Jadi jilid 8 tu jilid terakhir lah ada kitab Al-Isabah ni. Muka surat 463 tu dia punya detail dia di bawah tu. Jadi Zinnirah ni diseksa oleh kita panggil oleh tuannya sehingga matanya buta. Apa yang dialaminya hanya menambahkan lagi keimanan. Bukan makin dia kufur, tak. Abu Jahal pernah berkata, apakah kamu semua tidak merasa hairan dengan keadaan mereka ini? Tengok pengikut Muhammad ni, seksa punya seksa bukannya nak lari pada agama, bukan nak keluar dari Islam, tetapi makin bertambah iman mereka. Itu yang dia pelik tu, tuan-tuan. Dia rasa pelik. Pasal apa? Sebab Muhammad tidak kita panggil tidak apa yang diajar oleh Nabi itu bukan menyebabkan orang tak beriman lagi pada agama, tak. Makin kuat iman dia. Apa rahsia dia sebenarnya? Jadi sekiranya apa yang didatangkan oleh Muhammad itu merupakan sesuatu kebaikan, nescaya mereka tidak akan mendahului kita dalam mendapatkannya. Dia dah sombong lah. Apakah Zinnirah mendahului kita dalam mendapat petunjuk ke jalan yang benar? Sebab mereka selalu mengatakan kami lebih mulia. Kalau Muhammad bawa ajaran yang benar, kamilah yang lebih dulu akan beriman. Jadi mereka gunakan alasan itu. Selepas itu Allah menurunkan firman-Nya, Auzubillahi minasyaitanirrajim, wa qala allazina kafaru, berkata orang-orang kafir, lil ladzina amanu, kepada orang beriman, lau kana khairan ma sabaquna ilaihi. Inilah selalu kita guna ni, lau kana khairan ma sabaquna ilaihi, daripada surah Al-Ahqaf ayat yang ke-11. Al-Ahqaf suratul Ahqaf ayat yang ke-11. Jadi suratul Ahqaf ayat yang ke-11 cerita tentang orang-orang kafir yang berkata kepada orang-orang yang beriman, lau kana khairan, kalaulah Quran itu sesuatu yang baik, mereka tidak akan mendahului kami kepadanya. Maknanya kamilah yang lebih dulu akan beriman dengan agama Muhammad. Wa Islam yahtadu bihi fasayaquluna hadza ifkun qadim. Macam tadi jugalah. Ifkun ni adalah kedustaan, macam asatirul awalin, kisah-kisah dongeng. Kerana mereka tidak mendapat hidayah dengannya, maka mereka akan berkata Al-Quran itu adalah dusta.
Jadi sebab mereka tak dapat hidayah, yang dapat hidayah ni Bilal bin Rabah, ya, golongan hamba, Zinnirah, ya, kemudian Hamamah Ummu Bilal, ya, dan Amir bin Fuhairah. Jadi oleh kerana itu maka mereka selalu dustakan. Ya, mereka kata kalaulah ajaran Muhammad ini benar, kami lebih dulu yang akan beriman. Bukannya Zinnirah, bukannya Bilal bin Rabah, bukannya Hamamah, ya, bukannya Amir bin Fuhairah, bukan. Kemudian seterusnya Ummu Ubais. Beliau adalah di antara hamba yang dibebaskan oleh Abu Bakar. Sebelum itu beliau adalah hamba milik Bani Zuhrah. Bani Zuhrah ni keluarga apa ni, mak Nabi lah, ya. Aminah binti Wahab, Wahab binti Abdul Manaf, Abdul Manaf binti siapa? Binti Zuhrah, Zuhrah bin Kilab. Ya. Sebelum itu beliau adalah hamba milik Bani Zuhrah. Beliau telah diseksa oleh Al-Aswad bin Abdul Yaghus. Ya, Al-Aswad bin Abdul Yaghus. Ya. Jadi ada cerita Al-Aswad ni ada, ya. Sebelum ni kita dah pernah tengok, ya, pada apa kita panggil pelajaran yang terdahulu lah, ya, ada cerita seorang apa kita panggil seorang lelaki yang ada hubungan, ya, dengan apa kita panggil, dia ada hubungan dengan Khadijah, ya. Itu Al-Aswad bin seorang lagi. Ini Bani Zuhrah yang ada hubungan dengan mak Nabi tadi, Al-Aswad bin Abdul Yaghus Az-Zuhri, ya. Dia daripada Bani Zuhrah, betul. Okey, ya. Selesai di situ. Nombor seksa menggunakan api. Rasulullah melalui kawasan mereka diseksa sambil berkata, sabran ya ala Yasir, bersabarlah wahai keluarga Yasir, inna mau'idakumul jannah, sesungguhnya, ya, apa kita panggil, mau'idakumul jannah, janji kamu di sisi Allah adalah syurga. Ya Allah, ampunilah keluarga Yasir. Allahumma firli li ali Yasir, ya. Ya Allah, ampunkanlah dosa keluarga Yasir, sesungguhnya mereka diseksa dengan hebatnya. Sesungguhnya mereka telah diseksa dengan hebat. Nabi sendiri mengakui, ia terbunuh mak dan bapaknya. Bapa dan ibu Ammar meninggal dunia disebabkan siksaan yang amat sangat yang diterima. Semoga Allah merahmati mereka berdua. Manakala Ammar pula disebabkan penyiksaan yang sangat berat, beliau telah menuturkan kalimah kufur terpaksa, ya. Maka Abu Jahal telah mencipta baju daripada besi untuk dipakaikan kepadanya. Jadi bila bila dipakaikan kepadanya itu, apa yang berlaku, ya? Dia cipta baju daripada besi, pakaikan kepadanya pada hari yang sangat panas, yang sangat terik. Orang-orang Islam berkata Ammar telah kafir. Tak tahan dia kena siksa, ya. Jadi Abu Jahal telah mencipta baju, dibuat, ya. Maknanya fashion designer juga Abu Jahal ni, ya. Daripada besi untuk dipakaikan kepadanya pada hari yang panas, sangat terik. Orang-orang Islam berkata Ammar telah kafir. Maka Rasulullah bersabda, Ammar dipenuhi dengan iman daripada atas kepalanya, daripada hujung rambut sampailah ke tapak kakinya. Oleh itu Allah telah menurunkan hukum kes murtad yang dikecualikan. Jadi ada pengecualian, ya, ada pengecualian, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nahl, man kafara billahi min ba'di imanihi, sesiapa yang kufur kepada Allah selepas dia beriman, illa man ukriha. Ya, jadi maknanya kalau dia kufur selepas beriman, murtadlah dia. Ya, tapi ada exception, ada pengecualian. Illa, melainkan man ukriha, orang yang dipaksa. Ya, dipaksa. Wa qalbuhu, sedangkan waw di situ makna sedangkan, bukan dan. Sedangkan qalbuhu, hatinya, mutmainnun, tenang, bil iman. Ya, jadi hatinya tenang. Sebab orang buat dosa ni hatinya berdebar-debu. Ya, maknanya dia tidak selesa, tak senang, ya. Dia akan rasa very uncomfortable, ya. Tetapi, ya, macam tadilah, kalau dia dipaksa tu lain cerita. Sedangkan hatinya masih mutmainnun, tenang, bil iman, dengan keimanan. Walakin masyaraha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun minallah. Akan tetapi orang yang apa kita panggil, ya, yang tenang je dada je, sebut kekufuran tu dia tak ada rasa apa, ya. Hatinya rasa tenang. Syaraha sadran fa alaihim ghadabun minallah, maka ke atas mereka ini ada azabun azim, dan bagi mereka azab yang azim, ya, azab yang besar. Itu nombor 5, ya, Ammar bin Yasir. Nombor 6, Khabbab bin Al-Arat. Pada zaman jahiliah beliau ditawan dan dibeli oleh Ummu Ammar. Ummu Ammar siapa dia? Ya, Ummu Ammar, ya, adalah mak kepada Ammar tadi, ya. Khabbab bin Al-Arat. Beliau seorang tukang besi
Sebelum Rasulullah diutus sebagai Nabi, baginda selalu menziarahinya. Apabila Allah memuliakan baginda sebagai seorang Nabi, ya, Khabbab bin Al-Arad, ya, memeluk Islam. Tu'ta bin Al-Arad semua masuk Islam. Tuannya telah menyeksanya menggunakan api, sebab dia ni tukang besi, ya, senanglah dapat api kat situ, ya. Tuannya telah seksa menggunakan api. Besi panas yang telah dibakar diletakkan di belakangnya supaya dia keluar daripada agama yang dianutinya. Mana dia seksa betul-betul hebatlah. Tindakan tersebut hanya menambahkan keimanannya, ya. Orang beriman ni semakin diseksa semakin bertambah imannya. Pada suatu hari Khabbab menemui Rasulullah yang sedang berbantalkan kain selimutnya, ya, mana rotrah lah, ya, kain serban tu di bawah bayangan Kaabah, sambil berkata, "Ya Rasulullah, tidakkah, ya, engkau mahu berdoa supaya Allah menolong kami?" Ya, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk dalam keadaan marah, ya, dalam keadaan merah padam mukanya, lalu bersabda, "Mereka yang sebelum kamu, orang zaman umat sebelum kita, ya, di antara mereka ada yang daging sehingga ke tulangnya disikat dengan sikat besi, dan di antara mereka yang diletakkan gergaji, ya, di tengah-tengah, maknanya di digergaji kepalanya, di tengah-tengah kepala, lalu dibelah." Ada yang kata ini adalah Nabi Nabi Zakaria, ya. Ada yang kata begitu, ada yang dipancung, ya. Jadi apa yang dialami tidak menjadikan mereka meninggalkan agama. Adakah sebab mereka diseksa maka mereka meninggalkan agama? Tidak. Ya, jawapannya tidak sekali-kali. Kemudian Allah akan memenangkan urusan perjuangan ini sehingga penunggang dari Sana'a, ya, disebut dalam hadis yang sahih. Nanti kamu akan tengok Nabi sebut pada Adi bin Hatim. Adi bin Hatim ni asalnya Kristian, masuk Islam. Ya, dia pakai salib. Nabi kata, "Kamu ambil ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah." Ya, ayat 30 surah At-Taubah, boleh salin, ya, surah At-Taubah ayat 30, surah 9 ayat yang ke-30. Ayat yang ke-31, sorry. Ya, ayat 31 cerita ya, mereka mengambil mengambil mereka punya ahli, ahli ilmu, ya, people of knowledge mereka, ahbarahum wa ruhbanahum, dan para padri mereka sebagai arbaban min dunillah, sebagai tuan selain Allah. Sebab apa yang dihalalkan oleh padri mereka halalkan, apa yang diharamkan mereka haramkan. Ya, sepatutnya apa yang Allah haramkan kita haramkan, apa yang Allah halal kita halal. Ya, bukan the other way around, ya, tapi mereka telah lawan. Ya, sebab itu Allah turunkan ayat ni. Ya, Allah turunkan ayat untuk memberitahu bahawa bahawasanya manusia akan diuji. Ya, auzubillahi minasyaitanirrajim, alif lam mim. Ya, itu di bawah tu, ya. Itu tadi atas tadi Sana'a tadi, maksudnya seorang perempuan, ya, dalam hadis Adi bin Hatim Sahih Bukhari, Nabi kata, kamu akan tengok nanti bagaimana seorang perempuan, ya, dia datang untuk untuk melakukan haji. Ya, jadi sini disebut Sana'a ke Hadramaut, ya. Tapi nanti daripada Yaman ni, ya, sampai ke Mekah, ya, bersendirian, tidak takut kepada sesiapa pun, melainkan hanya takut serigala memakan kambingnya saja. Ya, jadi maknanya dia hanya bimbang kambingnya dimakan, diterkam. Ya, di mana dia tak ada susu, tak ada daging lah untuk dimakan. Ya. Tapi yang lain dia tak takut. Kerana apa? Kerana negara sudah aman pada masa tersebut. Rasulullah menyebut perkara tersebut di dalam keadaan baginda, ya, berada dalam suasana tekanan. Jadi Nabi sebut tu ketika Nabi under pressure. Ya, bukan dalam keadaan Nabi sudah berjaya memegang tabuk pemerintah negara, belum. Ya, mana masih di Mekah lagi. Dalam suasana demikian, mereka yang paling berakal dan paling cerdik sekalipun tidak akan dapat menggambarkan kekuatan yang akan mereka miliki atau kebahagiaan yang akan mereka capai. Ya Allah, semua itu tidak lain hanyalah wahyu yang diwahyukan kepada baginda. Kemudian Allah menurunkan firman-Nya, ya, dan menetapkan pendirian golongan mukminin. Auzubillahi minasyaitonirrajim, alif lam mim, ahasiban nas, ya. Ahasiban nas, adakah manusia itu menyangka, ayutraku, mereka dibiarkan, ayaqulu, untuk mereka berkata, amanna, kami telah beriman, wahum la yuftanun, sedangkan mereka belum diuji. Selagi belum diuji, kita tak tahu kita punya degree of keimanan, tak tahu, tuan-tuan. Kita ingat iman kita tinggi sebab belum uji.
Cuba kena uji, ya. Baru kita tahu bahawasanya iman kita tak sehebat mana pun. Ya. Kemudian apa kita panggil, ya, golongan mukmin tadi. Jadi kalau mereka sekadar dibiarkan untuk berkata amanna kami beriman, sedangkan mereka belum diuji, kita tak tahu. Ya. Walaqad fatanna allazina min qablihim. Demi sesungguhnya kami telah uji, ya. Kami telah menguji allazina min qablihim, ya, orang-orang yang datang sebelum mereka. Fala ya'lamanallah, nescaya Allah akan tahu, Allah tahu allazina sadaqu, orang-orang yang membenarkan, yang benar, wala ya'lamannal kazibin, dan orang yang mendustakan agama, ya. Ini akan diketahui. Ya, tak boleh nak lari lah kita kata, tuan-tuan. Ya. Jadi perbincangan ni agak panjang juga bab ni, ya. Jadi ada beberapa muka surat lagi, ya. Tapi kita kena berhenti di situlah, ya. Ada sambung tu Abu Bakar, tapi secara umum kita sedang membincangkan tentang yang pertama tadi kita bincang mereka yang menyiksa, yang mereka ni mencela agama, macam Abu Jahal, Abu Lahab, ya. Kemudian Al-Wa'il bin As, ya, Al-Walid bin Al-Mughirah, ya, Uqbah bin Abi Mu'id, ya. Jadi mereka ni adalah orang-orang yang banyak menghina Islam, yang memperolok-olokkan, ya, mempermain-mainkan Islam. Kemudian, ya, datang pula cerita tentang mereka yang diberi hidayah oleh Allah, ya, walaupun mereka ni daripada kalangan hamba, tapi mereka mereka kuat imannya walaupun mereka diseksa. Dibagi contohlah, ya. Jadi kita sudah sampai yang ke-6, ya. Sudah sampai yang ke-6, yakni Khabbab bin Al-Arad, ya. Kalau kita boleh ulang balik, yang pertama siapa dia? Yang pertama ialah Bilal bin Rabah, ni yang diseksa. Bilal bin Rabah ia bebaskan oleh Abu Bakar. Kemudian kita ada Hamamah, ya, yakni mak kepada Bilal, dan apa kita panggil, Amir bin Fuhairah. Ni Amir bin Fuhairah ni yang bawa kambing masa Nabi dengan Abu Bakar bersembunyi di Gua Sur, ya. Jadi Amir bin Fuhairah ni lah, ya, untuk menutup jejak-jejak Nabi tadi, jejak-jejak kenderaan yang Nabi bawa. Maka Amir bin Fuhairah bawa kambing-kambing dia, tutup kesan, ya. Tetapi tetap dapat diketahui oleh orang Arab, maknanya hebat mereka ni, ya, untuk desert trekking, ya. Mereka tahu berapa jauh musuh, berapa kekuatan tentera, ya. Jadi mereka tahu. Kemudian Zinnirah, ya, seorang perempuan, ya, yang diseksa juga kerana mencari keridhaan Allah sampai buta matanya, Zinnirah, ya. Jadi kumpulan UNIC pun ada buat lagu Zinnirah ni, ya. Mungkin terinspirasi daripada Zinnirah, ya, perempuan yang buta tadi. Walaupun walaupun dia diseksa, tapi tetap bertahan, tetap beriman juga. Kemudian, ya, Allah turunkan ayat, ya, untuk kes-kes mereka ni. Kemudian nombor 4, Ummu Ubais, ya, ada nota kaki dalam Al-Isabah juga. Al-Isabah ni adalah buku karangan Ibnu Hajar, ada 8 jilid semua. Di dalam tu diceritakan tentang sahabat-sahabat Nabi. Sahabat Nabi secara umum kalau kita ambil dalam Ar-Rahiqul Mahtum ada jumlah 124,000 atau 144,000. Jumlahnya cukup ramai, ya. Dan mereka ini mempunyai tahap iman, ya, yang berbeza-beza. Riwayat hadis pun, ya, ada yang 1 hadis, ada 2, ada 3, ada 10, ada 15, ada 20, ada 100. Jadi berbeza-beza, ya, tingkatan mereka tu berbeza-beza, bukan sama, ya. Ummu Ubais, beliau adalah antara hamba yang dibebaskan oleh Abu Bakar juga, ya. Asalnya beliau ni milik Bani Zuhrah, ya. Bani Zuhrah adalah family clan, ya, kepada mak Nabi, dan juga Halah mak kepada Hamzah. Halah binti Wahab, Wahab bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Zuhrah, Zuhrah bin Kilab, ya. Tu kedudukan dia. Ammar bin Yasir sama, ya. Tapi Ammar bin Yasir sama dengan mak dan ayah dia, diseksa menggunakan api, ya. Malah dikatakan disula maknya, ya, meninggal dunia, ayahnya juga, ya. Kemudian bila Nabi lalu, sebelum tu mereka belum dibunuh lagi, Nabi beritahu, sabran ya ala Yasir, bersabarlah wahai keluarga Yasir. Inna mau'idakumul jannah, sesungguhnya janji Allah ke atas kamu adalah syurga. Betul, tuan-tuan, ya. Jadi Sumayyah merupakan perempuan pertama, manusia muslim pertama yang syahid di jalan Allah, ya, di kalangan umat Muhammad, ya. Kemudian suami dia, ya, maknanya dia mati dulu baru suami, menunjukkan hebatnya pengorbanan seorang wanita, ya. Ya Allah, ampunilah keluarga Yasir. Allahumma ighfir li ali Yasir, ya Allah, ampunkanlah dosa keluarga Yasir, sesungguhnya mereka diseksa dengan
dengan apa, dengan hebatnya. Mereka diseksa dengan hebatnya. Ya, bapa dan ibu Ammar meninggal, kita tahu, turun ayat surah An-Nahl ayat 106, ya, cerita tentang bagaimana kedudukan Ammar sebab dia melafazkan apa ni, keimanannya kepada Al-Lata dan Al-Uzza, ya, sedangkan kata dia apa, aku dipaksa, ya, bukannya aku nak, ya. Nabi tanya, hati kamu bagaimana, ya, maka dia kata wa qalbi, dan hatiku mutmainnun bil iman, ya. Mutmain maknanya rasa selesa, rasa sedap, terus dengan keimanan. Tak nak carilah, tak nak apa kita panggil, ya, tak perlu nak cari benda-benda lain lagi, ya. Walaupun mereka diseksa, ya, mereka tak lari daripada agama, mereka tetap mempertahankan apa ni, agama mereka, ya, sampailah mereka dibunuh syahid sebahagiannya dan sebahagian lain survive, ya. Tetapi kalau masa dia sebut, ya, dia dalam keadaan hatinya lapang, biasa dia sebut aku kufur, aku ni, ya, tetapi man syaraha sadran, man syaraha bil kufri sadran, hatinya tenang. Bila dia cakap benda-benda yang bersifat kekufuran, syirik, hatinya tenang, tak ada rasa apa, ya. Jadi maka apa yang berlaku, ya, tadi kita tertinggal ayat ni, sadran fa alaihim ghadabun minallah, ya, maka ke atas mereka itu ada apa, ya, ada kemurkaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, walahum azabun azim, bagi mereka itu azab yang pedih, azab yang besar, ya. Soalan, apakah pengajaran dan kisah khabar kita tak boleh berdoa minta sesuatu yang kita dah ada? Ya, macam mana maksud ni? Apakah pengajaran pada kisah khabar kita tidak boleh berdoa meminta sesuatu yang kita dah ada? Ya, boleh, tak ada masalah, ya, kalau kita nak minta sesuatu yang kita belum dapat lagi. Ya, Khabbab bin Al-Arat, beliau ditawan dan dibeli. Beliau seorang tukang besi. Sebelum Rasulullah diutus, baginda selalu menziarahinya. Okey, Khabbab bin Rasulullah yang sedang berbantalkan kain selimut di bawah bayangan. Okey, inilah ceritanya ni. Sambil berkata, wahai Rasulullah, tidakkah engkau mahu berdoa supaya Allah menolong kita? Ya, jadi maksudnya siksaan. Ini cerita tentang siksaan sebab Khabbab minta apa ni, Nabi minta pada Allah supaya Allah bantu umat Islam. Ya, sebab dah kena siksa dah ni. Ya, tetapi Nabi merah padam muka baginda lalu bersabda, orang dulu, ya, orang dulu ni maknanya zaman sebelum ni, zaman Nabi Zakaria, zaman Nabi Yahya, ada yang dibunuh, ada yang digergaji kepalanya, disikat dengan sikat besi, dan ada di antara mereka, ya, yang yang terbunuh lah. Apa yang dialami tidak menjadikan mereka meninggalkan agama. Allah memenangkan urusan perjuangan ini sehingga penunggang daripada Sana'a ke Hadramaut tidak akan takut kecuali kepada Allah, dan bimbang serigala memakan kambingnya. Ya, dalam keadaan baginda berada dalam suasana tekanan. Betul. Dalam suasana demikian, mereka yang paling berakal dan paling cerdik sekalipun tidak akan dapat menggambarkan kekuatan yang akan mereka miliki. Ya, jadi kalau Sister Shima tanya, kita tak boleh berdoa minta sesuatu yang kita dah ada, tak ada masalah, boleh minta. Ya, sebenarnya boleh berdoa minta supaya Allah bantu, boleh. Ya, tapi nak bagi tahu, pengajaran dia ialah Nabi nak bagi tahu apa yang kita lalui ni, apa yang kita azab yang sedang kita alami ni, sikit je baru. Orang dulu lagi hebat. Ya, Nabi nak bandingkan saja. Bukanlah maknanya tak boleh minta tolong pada Allah, boleh, tak ada masalah, boleh minta tolong. Ya, kemudian soalan tentang ini juga, ya. Ustaz tak faham, ya, tapi Ustaz dah jawab lah, ya, secara umum boleh tak minta sesuatu yang kita dah ada? Boleh. Macam hidayah, kita dah dapat hidayah, ya, kita dah dapat hidayah, tapi mengapa kita minta ihdinas siratal mustaqim lagi? Adakah kita tidak mensyukuri nikmat hidayah yang Allah dah bagi? Bukan. Ya, kerana memang kita dituntut untuk secara istimrar, berterusan minta hidayah, continuously, ya, asking guidance from Allah the Almighty. Kita sentiasa minta, kita perbaharui, jadidu imanakum biqauli la ilaha illallah, perbaharui iman kamu dengan la ilaha illallah. Kita dah percaya, tapi pasal apa kita kena tajdid? Ya, kerana memang perkara itu adalah perkara yang dituntut. Ulang balik, walaupun dah dapat hidayah, minta lagi. Ya, bukan makna kita tak bersyukur. Ya, okey, itu jawapan dia. Okey, yang lain pada tu rasanya tak ada apa. Kita tuan-tuan boleh tandakan sampai Al-Ankabut, nanti Abu Bakar kita sambung balik, ya. Al-Ankabut tadi selesai dah. Ya. Melainkan orang Ahasiban Nas tadi, Al-Ankabut sudah selesai. Jadi hari ni
24 ya, 24 hari bulan 2 tahun 2021 selesai. InsyaAllah akan datang ya, mulai yang baru muka surat 66 ya, daripada cerita Abu Bakar As-Siddiq. Jadi sekadar itulah yang boleh Ustaz kongsi. Alhamdulillah ya, mudah-mudahan ada manfaat. Tolong ulang-ulang kaji balik, sebab cerita sejarah ni dia banyak tuan-tuan ya. Ni cerita zaman sahabat Nabi ni panjang ya. Dan satu cabaran belajar buku ni ialah dia tak ada peta tuan-tuan, tak ada peta, tak ada ilustrasi ya. Jadi dia beza dengan satu lagi buku yang kita baca di tempat lain lah ya, di Moses ya, kita baca buku yang lain tapi tak ada masalah tuan-tuan ya. Memanglah ya, dia agak mencabar ya, terutamanya ketika tengah hari macam ni sama ya. Tapi nak buat macam mana ya, kita usahalah sekadar yang kita mampu, petunjuk daripada Allah. Sekadar tu, terima kasih pada pihak PMP ya kerana menyelenggarakan program ni, pada tuan-tuan dan puan-puan juga yang sama-sama meluangkan masa ya untuk sama-sama kita berprogram secara online. Mudah-mudahan ada manfaat, amal soleh mudah-mudahan. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.